agama ni bukan diskriminasi untuk wanita, tak. Dia nak jaga orang perempuan. Hari ni orang kata orang perempuan ni diberikan hak, tapi sebenarnya kita tengok penindasan pada mereka. Islam jaga mereka. Bacalah dalam sejarah ni, tak ada agama yang memuliakan wanita lebih daripada Islam. Mari agama Hindu. Kalau lelaki kahwin dengan wanita, wanita kena bayar dori. Kena bayar mas kahwin. Sebab itu ramai wanita anak-anak perempuan dibunuh di India sampai hari ini. Oleh bapa dia. Kerana dia tahu lahirnya anak wanita, anak perempuan adalah satu pembaziran wang untuk dia. Dia yang kena bagi kepada lelaki tu. Rai-rai tu ada nikah tu, Aisyah rai tu, dia yang kena bagi dalam ajaran Hindu ya. Taklah ajaran tu sesat, pergi kahwin dengan pokok dulu sebab kahwin dengan orang tu Tuhan pula. Tapi artinya mari pa ajaran Kristian yang diubah kata wanita adalah syaitan. Kerana wanitalah lelaki dikeluarkan daripada syurga. Quran tak kata. Quran kata fa'azallahumasyaitan, syaitan telah menggelincirkan kaki mereka berdua, menggelincirkan mereka berdua. Quran tak tanggung dosa atas Hawa saja, sama-sama kongsi dosa hadam dah. Tapi Bible kata yang dosa itu ialah kerana wanita, sebab itu wanita itu dihukum oleh Tuhan sehingga bila-bila pun dia beranak sakit, dia haid, dia semua dia sakit, hukuman dia kerana menyebabkan Adam keluar daripada syurga. Islam tak kata. Tuan-tuan tengok, tambahkan dalam ajaran Hindu dulu, kalau suami mati kena bakar dengan isteri sekali. Inggeris yang mari apa tu? Tu pun ada orang tergedik-gedik masuk Hindu. Inggeris yang hapuskan. Mari Islam tuan-tuan. Hatta masyarakat jahiliah tu, dia tanam wanita. Mari Islam dah bagi mahar nak kahwin untuk wanita, kereta pusaka dapat. Man amila salihat min zakarin au unsa, siapa yang beramal dengan amalan saleh lelaki ataupun wanita, falanuhyiyannahu hayatan thayyibah, kami akan hidupkan dia dengan kehidupan yang baik. Islam yang mari semua ni. Lepas pada ni orang sekarang kata, oh sekarang ni orang zaman pembebasan wanita, nak iklan rokok sebatang wanita nak kena separuh telanjang. Susu, budak yang hisap minum susu, wanita juga nak kena sengit sana sengit sini. Iklan kereta, wanita juga nak kena terterap atas kereta tu. Adakah ini suatu kemuliaan untuk kaum wanita yang dirogol, yang dihina, yang dijadikan mangsa dan yang melakukan adegan-adegan seks yang kotor? Kebanyakan gambar yang disiarkan dalam semua ialah gambar wanita. Adakah barat memuliakan wanita? Islam muliakan wanita.